Apa khabar? Alhamdulillah. Nak cakap bahasa Melayu ke bahasa? Ya, saya orang Pakistan. So, saya buat video promote meniaga, promote business. Aha, so saya nak kena cakap bahasa Melayu ke? So macam mana sini, bila sampai sini Dubai? Sampai sini dah 3 hari yang lalu. So macam mana, sudah jalan-jalan? Dah jalan-jalan, baru separuh, belum semua lagi. Hari ini first day lah? Hari ini first day. Okay. Semua halal barang lah? Alhamdulillah, semua barang halal. Mendapat halal Malaysia punya barang. So macam mana, suka sini? Sini best, bangunan yang cantik, apa semua barang. Okay. The product sudah dapat order, sudah dapat customer? Baru dapat 10 lebih kurang. Okay, first day lah, mungkin day nanti belum. Besok lah, insyaAllah. InsyaAllah esok makin bertambah lah. But Malaysia the best lah. Amin. Betul-betul. Okay. Thank you. Orang Malaysia best, Malaysia negara pun best. Terima kasih. Okay, terima kasih. Okay. Terima kasih.